6 7 8 9 10 3 4 5 3 4 5 3 4 5 3 4 5 3 4 5 4 5 down. Hip rotation. Next hip bar. Open your legs. Hip rotation. 1 2 3 4 5 Stop. Pure. 1 2 3 4 Side. 5 Half squat center. 9 10 down 8 right leg 3 4 5 1 2 3 4 5 2 3 4 Let's do.